Hai. Kenapa nih? Sok aja, Kak. Sorang aja lah. Cantik. Abang memang tak boleh tengok adik abang ni sorang-sorang. Bila adik abang ni sorang-sorang, boleh jadi mak gam ke, mak pek ke. Kalau datang kacau macam mana? Jadi, abang ingin nyatakan hasrat untuk bawa adik naik bonceng motor abang ni. Sudi tak naik jendera abang ni? Bolehlah. Okey, jom. Kenikmatan dan kesedapan. Tunggu. Adik, cepatlah. Sabar, abang. Macam mana? Bawa abang. Jom, abang bawa adik pergi makan. Orang baik ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sini ada manis tak macam awak? Manis? Manis apa? Tak faham. Kalau awak tak faham, saya boleh tunjukkan. Eh tak, apa masalah awak ni? Ui, lek. Ui, jaring now. Jarang yang berlimited ni. Hey, excuse me. Kalau datang sini nak kacau, boleh angkat kaki belah kot. Sayang, takkan awak lupa saya kot. Hamlah. Tak apa, saya ingat pengguna. Man Grab ni, Allah lamatnya. Dah berapa ni tak ada pun lalu. Aduh, aku dah lenguh dah jauh sangat dah jalan ni. Hai, sorang awak. Alah, tak payahlah. Jual mahal sangat. Ni apa? Tak balik ni? Tunggu Grab lah. Alah, tak payahlah tunggu Grab. Jangan ikut saya balik lah. Saya hantar awak balik. Awak ni kenapa? Alah, awak tak payah cakap banyak lah. Jom saya hantar awak balik. Saya bukan yang jahat pun. Betul ni? Hati yang mulia lah. Dinginnya malam ini menyapa tubuh. Namun tidak dapat. Rumah siapa ni? Kata nak bawa pergi rumah saya.
Ini bukan rumah saya ni. Sebelum saya hantar awak balik tu, saya nak bagi awak rasa. Rasa? Rasa apa? Saya nak bagi awak rasa biskut yang paling sedap kat Malaysia ni. Biskut? Saya memang suka biskut. Awak suka? Kalau macam tu, jom. Jom. Saya. Awak buat sendiri biskut ke? Maklah. Awak buat biskut apa? Biskut biasa je. Tapi ada cheese. Jom. Sedap tak biskut cheese saya tadi yang saya buat? Sedap. Nanti awak nak biskut cheese saya lagi? Sekarang baru boleh saya hantar awak balik. Janganlah tertipu, sedar dan terpadu. Khalifah penjuru, takwalah selalu. Sebab peracunan, indah kelihatan. Sebab penipuan, insan kelupaan. Berdoa. Bro, aku sebenarnya ada benda nak bincang lah. Bincang apa? Sayang, ya. Perempuan tu? Itu barang mantap lah. Aku payah jumpa di Piti Indonesia tu. Ingat senang ke? Share-share. Aduh. Bukan tak boleh bagi ke? Barang limited tu. Susah pun nak dapat tu. Tapi tak apalah. Sebab kawan eh. Sebab sahabat. Tak apa. Aku boleh bagi. Kau dengar sini. Ini semua makanan aku. Boleh apa. Bising-bising lah pula. Tak. Awak dah makan? Awak nak belanja ke? Silap-silap, bawa jalan keluar pun boleh. Awak nak ikut saya jalan-jalan tak? Nak. Okey, kalau macam tu, kita tak payah order makan lagi. Saya bawa awak jalan nak? Nak, jom.